Okey, hari ini kita akan kupas sesuatu yang sangat fundamental. Kita akan bongkar blueprint atau rangka tindakan sebuah negara bangsa. Dan kita akan guna contoh dari sejarah kita sendiri iaitu kehebatan Kesultanan Melayu Melaka. Pernah tak anda terfikir, apa sebenarnya yang buat sesebuah negara itu sebuah negara? Apa ramuan rahsianya yang membezakan sekumpulan orang di satu kawasan dengan sebuah negara yang betul-betul berdaulat? Adakah ia sekadar tanah atau jumlah penduduk? Hmm, mesti ada lagi kan? Sebenarnya, jawapannya mungkin dah lama ada di sini. Berabad-abad lamanya, jauh sebelum peta dunia moden wujud, Kesultanan Melayu Melaka bukan setakat wujud, tapi dah pun sempurnakan satu model kenegaraan yang, terus terang saya cakap, sangat canggih dan lengkap. Ya, yeah, mereka dah ada formulanya. Jadi, Jom kita bedah siasat formula ini sama-sama. Kita akan tengok satu persatu elemen yang menjadikan Melaka sebuah empire yang begitu disegani pada zaman tu. Okey, ini dia plan kita. Kita akan mulakan dengan pemerintah dan rakyat. Lepas tu kita sentuh pasal kuasa dan wilayah. Kemudian kita tengok pula undang-undang dan lambang. Dan akhir sekali, kita simpulkan semuanya dalam legasi Melaka. Dah sedia? Jom kita mula. Baik, kita mulakan dengan yang paling asas. Boleh kata, ini adalah jantung bagi mana-mana negara. Mesti ada yang memimpin dan sudah tentu, mesti ada yang dipimpin. Ramuan yang pertama sekali, mesti ada kerajaan. Kalau di Melaka, ini bermaksud raja atau kemudiannya sultan sebagai ketua tertinggi. Tapi, logiklah kan, seorang sultan takkan boleh takbir empire yang besar tu seorang-seorang, betul tak? Ah, ha, di sinilah pintarnya sistem mereka. Mereka wujudkan sistem pembesar empat lipatan, satu jentera pentadbiran yang sangat tersusun. Nak senang faham, bayangkan macam kabinet menteri zaman sekarang. Mereka lah yang tolong pastikan empire berjalan lancar. Okey, lepas ada kerajaan, mestilah ada rakyat. Rakyat ni, mereka lah yang bagi nyawa pada kerajaan tu. Mereka bukan sekadar orang yang tinggal di situ, tapi mereka yang menumpahkan taat setia pada Sultan. Dan yang menariknya, hubungan ini bukan sehala tau. Ia macam satu perjanjian tak bertulis. Sultan janji akan jaga kebajikan rakyat dan sebagai balasan, rakyat akui kekuasaan Sultan. Semua orang, tak kira orang Melayu ke, orang Laut ke, semuanya terikat dalam persefahaman ini. Inilah yang buat asas negara Melaka tu kukuh. Baik, kita dah ada pemerintah dan rakyat. Sekarang kita ke peringkat seterusnya. Kuasa mutlak dan sempadan fizikal. Jom kita tengok dua elemen ni. Ini dia perkataan yang sangat penting, kedaulatan. Apa maksudnya? Maksudnya kuasa tertinggi, mutlak. Sultan ada kuasa penuh untuk kawal rakyat dan wilayahnya, bebas dari campur tangan kuasa asing. Dan ini yang paling best, kedaulatan Melaka ni bukan setakat cakap kosong. Kuasa-kuasa besar dunia masa tu, macam dinasti Ming dari China pun iktiraf Bayangkan bila maharaja Cina hantar utusan hebat macam Laksamana Cheng Ho itu tandanya mereka letak Melaka setaraf dengan mereka. Pengiktirafan macam ni, wow, memang besar ertinya. Tadi kita cakap pasal kuasa kan? Kuasa ni perlu ada kawasannya. Inilah yang kita panggil wilayah pengaruh. Dan ini bukan sekadar garisan yang dilukis atas peta tau. Ia adalah kawasan di mana penduduknya secara rela menerima dan mengakui kuasa sultan. Dan skopnya Jangan pandang rendah. Wilayah pengaruh Melaka ni sangat luas, meliputi seluruh semenanjung tanah Melayu dan sampai ke pantai timur Sumatera. Memang betul-betul sebuah empire maritim. Jadi persoalannya, macam mana Melaka boleh jadi begitu besar dan berpengaruh? Adakah sebab nasib baik semata-mata? Tak juga, mereka ada strategi. Tiga strategi utama yang terus terang sangat berkesan. Okey, strategi pertama yang paling straightforward penaklukan. Melaka ni ada angkatan tentera yang kuat, jadi mereka gunakannya. Wilayah-wilayah strategik macam Pahang dan Kelantan, mereka tawan melalui peperangan untuk kukuhkan lagi empire. Ini cara paling jelas untuk tunjuk siapa yang berkuasa. Cara kedua pula lebih diplomatik, iaitu melalui naungan. Ada negeri macam Kedah dan Patani yang secara sukarela datang minta berlindung di bawah Melaka. Kenapa agaknya? Sebab jadi sekutu kuasa besar macam Melaka ada banyak kelebihan, dapat perlindungan, ekonomi lebih stabil, akses perdagangan pun mudah. Memang satu langkah yang sangat bijak. Dan strategi ketiga, ini mungkin yang paling genius sekali, perkahwinan. Tengok contoh terbaik ni. Sultan Mansur Shah berkahwin dengan putri dari Empire Majapahit dan sebagai hadiah kahwin, Melaka dihadiahkan wilayah Siantan. Cuba bayangkan, sebuah ikatan perkahwinan boleh meluaskan Empire. Ini barulah diplomasi tahap dewa. Okey, setiap negara perlukan dua benda. Satu, sistem operasi untuk pastikan semuanya berjalan lancar. Dan dua, identiti jenama untuk bezakan ia dari yang lain. Ha, di sinilah peranan undang-undang dan lambang kebesaran. Hebatnya Melaka, mereka ada dua set undang-undang yang sangat sistematik. Senang cerita macam ni. Hukum kanun Melaka, ini untuk semua urusan di darat. Ia untuk jaga keamanan dan keadilan rakyat jelata. Manakala, Undang-Undang Laut Melaka pula, seperti namanya, adalah untuk urusan di laut. Bagi sebuah empayar maritim yang sibuk berdagang, Undang-Undang Laut ni sangat-sangat penting. Ia kawal selia semua benda, dari perkapalan sampailah ke peraturan di pelabuhan. Cukup lengkap kan? Satu untuk darat, satu untuk laut. Okey, kita beralih kepada identiti pula. Macam mana orang luar boleh kenal dan hormat Melaka? Melalui lambang kebesaran. Boleh kata, ini macam branding kit untuk empire mereka. Ada adat istiadat diraja yang tersendiri, penggunaan warna kuning yang khas untuk sultan, alunan muzik diraja atau nobat dan juga regalia. Tapi, antara semua ni yang paling berkuasa ialah cap mohor. Fikirkan ia sebagai tanda tangan rasmi atau official seal sultan. Kalau ada surat perintah tanpa cap mohor ni, arahan tu tak sah. Nampak tak? Inilah simbol kuasa yang sebenar. Jadi, selepas kita telusuri semua komponen ni, apa sebenarnya legasi atau pengajaran terbesar yang boleh kita ambil dari rangka tindakan negara bangsa Melaka ni? Semuanya bila kita rumuskan terangkum dalam enam tiang seri ini. Kerajaan, rakyat, kedaulatan, wilayah pengaruh, undang-undang dan lambang kebesaran. Enam-enam elemen inilah yang membentuk formula lengkap sebuah negara bangsa yang mantap dan berjaya. Dan ini mungkin poin yang paling penting sekali untuk kita faham. Seluruh rangka tindakan ini membuktikan satu perkara. Konsep negara bangsa yang teratur dan sophisticated ni bukanlah sesuatu yang diimport dari barat. Tidak. Ia dah lama wujud, dah lama bertapak kukuh di rantau ini, dibina dengan acuan kita sendiri. Dan Kesultanan Melayu Melaka adalah bukti hidupnya. Jadi, sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan. Melaka membina kehebatannya atas enam tiang seri yang kita bincangkan tadi. Sekarang, cuba kita fikirkan. Apakah tiang-tiang seri yang menyatukan dan menampung negara-negara kita pada hari ini? Adakah formula itu masih lagi relevan? Atau mungkin kita dah ada tiang-tiang baru yang kita bina sendiri. Sesuatu untuk kita renungkan bersama.